Ini akak pergi pada Teams ataupun kumpulan. Klik join or create team. Create a team, class. Okay, namakan team. Katalah homeroom Cikgu Nurul. Tekanlah description tu, boleh tulis apa-apa. Next. Okay, pilih students. Alamak, okay, yang pilih student ni macam kalau saya ambil je daripada ESPPNG, buka terus maklumat pelajar, senarai nama pelajar ataupun nama dalam borang pun boleh lah. Homeroom. Okey, ambil nama homeroom saya. Okey, cetaklah kalau nak senang, kalau tak nak cetak pun tak apa. Okey, ambil je ni. Copy dan paste kat sini. Dia akan keluar nama Arisha. Okay, lepas tu buat okay. Add. Sekejap saya nak bagi kecilkan ni supaya senang nak copy paste. Yang ni pun kecilkan, mudah sikit lah. Okay, nak tambah pelajar kan, klik sini, add member. So keluar macam ni. Akak copy je, copy paste. Alamak, tak ada pula student ni, dia tak didaftarkan lagi lah ni. Aduh, budak baru. Okay, kalau macam tu nanti kena bagi tahu PPTM, kena add. Budak ni tak ada lagi nama dia. Okey, lepas tu Hilman. Ed Husna. Okey, lepas tu Imran. Notation Logan Taufik Nandini. Nur Atira. Nur Damia. Damia tak ada. Second intake juga. Inshira. Shazwani. Okey, lepas tu add semua tu. Okey, nanti nak start perjumpaan. Pilihlah. Macam hari ni kan. Kan nak buat sekarang contoh. Okey, new meeting. Perjumpaan homeroom. Ni tak perlulah bah. Add channel. Pilihlah homeroom Cikgu Nurul. Ambil general. Tadi kan dah ambil homeroom Cikgu Nurul. Lepas tu tekan general. Nanti ada. Assalamualaikum. Boleh lah cakap apa-apa kat sini.
Okey. Sen. Jadi akan hadirlah dekat situ. Okey. Bolehlah mulakan perjumpaan. Ataupun boleh pergi terus meet now untuk meet lah. Macam-macam.